Jawapan daripada Yang Berhormat Menteri memuaskan pada pandangan saya dan juga jawatankuasa saya daripada dua-dua pihak, daripada pihak kerajaan dan juga pihak pembangkang. Beliau telah memberikan penjelasan secara keseluruhan mengenai dasar dan juga proses hari belia yang telah berlaku pada tahun lepas. Beliau juga telah memberikan penjelasan mengenai isu K-pop yang yang menjadi tumpuan di media. Penjelasan yang telah diberikan oleh beliau mengenai K-pop itu telah memuaskan hati jawatankuasa. Kami saya rasa tidak bercadang untuk nak memanggil Datuk Syabri kembali untuk nak memberikan apa-apa penjelasan lagi, kerana penjelasan beliau telah begitu jelas, begitu menyeluruh dan memberi penerangan mengenai prosedur kerajaan dan juga mengenai cara atau pendekatan beliau waktu di KBS dulu untuk membuat program-program yang mempunyai tujuan outcome based. Maknanya nak tengok dia punya segala program daripada kerajaan ni, nak tengok dia punya hasil dia lebih daripada nak tengok dari segi pembelajaran. Itu juga merupakan satu perkara yang menarik yang boleh kerajaan pertimbangkan, terutamanya dalam proses bajet kita. Ya, segala pembelajaran akan dibuat berdasarkan kepada outcome based budget dan juga kepada value for money.